Hello, testing. Okay, so sekarang kita mau bincang how we gonna teach trigonometry dengan mereka faham. Memang kena faham. Because banyaklah kan caranya. Suka tahu ke apa lah semuanya, saya takut hantu sebagainya lah, segitiga lah dia punya apa bagi apa kan. But what does it actually mean? Okay. So I'm thinking that if we just do a simple activity, itu ada tiang bendera ataupun bangunan ke apa pun boleh lah kan. Asalkan ada satu tinggi, kita ada satu ketinggian yang kita mau belajar ukur, dan mereka hanya ada pembaris pendek, dan itu saja. Bangunan Ya, pembaris ada pendek saja. pembaris Ada pendek. kertas, mungkin pena kan, pen, ataupun bolehlah ada rod panjang pun boleh, rod yang lurus Ya, lah ya. kan. Tapi yang mengukur hanya pembaris pendek saja. So bolehkah mereka kira? Even sudut ini pun kita tak mau bagi mereka, because that's actually not important. The important thing ialah kita mau sebenarnya apa? Kita mau mereka sedar bahawa kita mau kaitkan dengan serupa apa? Benda yang serupa mempunyai nisbah yang tertentu. Dan bila kita tahu dia nisbah tertentu, dan kita boleh cari panjang, something like this lah. Oh, buat Okay. perumpamaan. Perumpamaan lah serupa, dan of course nanti akhirnya kita fikir dulu apa yang mereka mau cakap, apa yang mereka mau cakap, apa yang kita mau mereka cakap. Because why trigo ialah when in a triangle dia begini, bila sudut ini kan, sudut ini akan mempengaruhi nisbah tiga panjang ini kan. Kalau sudut dia tertentu mempunyai nisbah tertentu, dia sudut tertentu akan mempunyai nisbah tertentu, juga nisbah tertentu akan mempunyai sudut-sudut tertentu. It's actually 1 to 1. Sudut ini ada nisbah ini. Of course the nisbah ada 3 lah, sin cos tangent, right? But that's the name kan. So from this activity bolehkah mereka dapat ini fikir? Sebab dia tinggi, so there's no way we can use a ruler kan. There's no way we can use a ruler to measure something yang tinggi. Tapi di lantai boleh. Sorry ya, siapa Sekejap. itu budak yang kau mau? Cep. Okay. Jadi in this activity, sini dia boleh ukur sebab di atas lantai, guna 8 baris kan. Sini dia tak boleh panjat. Okay. Tetapi Dia boleh tahu apa? kalau dia boleh tahu ini Dia punya sudut. kan, Yep. but of course Tapi- it's more complicated bila ada orang lah. Actually boleh juga, tapi I do not know kalau tingkatan 3. Tapi boleh bang, jangan Sudut apa tu, mata tu sudut jangan, pandang. sebab di sini pun tiada masalah, kita ini boleh ukur tinggi orang. Okay, so kalau mereka boleh nak dapatkan sudut yang Tapi dia boleh tahu dia punya tinggi kan? ini, Ya. tak boleh sebab dia tak boleh ukur Nak based on tinggi. tinggi orang. Ha. Tinggi orang boleh, tinggi lantai boleh. Ha. Baris. Tinggi ni tak boleh. Yep. Cuma tinggi. So hanya based on this one, bolehkah mereka cari tingginya? In fact kita tak perlu cakap trigo pun, because kalau mereka faham bahawa kalau mereka boleh dapatkan sudut ini, dan mereka lukis pada kertas. Ya, 90. Bila mereka lukis dalam kertas dengan sudut itu, yang tidak tahu berapa pun tidak apa, asalkan mereka dapatkan saiz ini kan. Yep. Nah kalau mereka boleh pindahkan saiz ini kepada kertas, mereka lukis ini, dan katakan mereka letak let's say lah 10 cm, dan mereka ukur ini, dan bermaksud kita boleh ukur di lantai kan. Tapi dorang boleh tahu kan sudut tu. Yang mana? Sudut dorang. Ya, Boleh kan? tapi kita tak mau bagi protektor. No. Dia hak ya, based ini on- macam mana lah, ini macam mana kita buat nanti ya, kita fikir. Tapi kalau kita dia dapatkan saiz ini, dan dia dapatkan pindah ke kertas, dan dia dapat lukis di sini, sebab ini boleh ukur, dan dia tahu nisbah ini kepada ini, bermaksud kalau ini ialah yang begitu panjang, then they can find this one, no problem dengan pengiraan, sebab nisbahnya akan sama. 30 bot
So what's the step first kita mau mereka? Cari sudut lah kan. Sudut. Cari sudut, I'm thinking yang ini, ataupun biarkan mereka fikir lah. Dia maksudnya Yang saya dapat fikir sekarang ialah mereka tengok dengan mata. teropong. Tengok. Guna kertas je lah, guna kertas buatkan silinder. Okay. Mereka akan nampak puncak. Tapi satu orang kena ukur di sini, ataupun pegang satu yang mendatar. Okay. Lepas tu mungkin satu orang budak lagi guna jarinya ke, asalkan kita dapat saiznya. Atau kita bagi jangka yang itu jangka dah inilah, kita betul. bagi jangka yang ini, yang ada 2 jarum itu. Sebab dia boleh fix sudah kan. Ataupun sebab tiada benda itu pun tak apa, asalkan dia fix punya saiz, dia boleh pindah ke kertas. Dia boleh lukis, dia boleh tahu untuk sudut ini, tinggi ini akan berapa kali ganda tapak ni. In fact kalau begini, sebab di sini kalau dia 5 meter, dia tahu nisbahnya, dia boleh kira ini. Tapi of course yang ini dia kena tahu dulu yang serupa, konsep serupa. So should this be a different activity, ataupun kita fikir macam mana, ataupun macam mana kita mau guide. Tapi tak boleh buat cakap ni yang Tapi kena bagi hint juga. Tengoklah, nampak daripada sini yang actually nampak, kalau sebab kalau dia serupa lah, dan kalau kita hadkan kepada segi 4, segi 3 dengan sudut yang sama, this is what we get in the end kan. Ya. So kita nampak nisbah ini kepada ini, bergantung kepada sudutnya. In fact nisbah something Tapi kepada something untuk sudut ini. In fact this is in the end what we call the tangent of the sudut lah kan. Actually this is what it means. Dan kenapa dia berguna kan, sebab kalau kita tahu sudut itu dan kita tahu salah satu sisi, kita Boleh tahulah lah, nisbahnya dia kepada boleh. ini. Tapi kalau yang ini dia boleh cari soal sebenarnya Cari apa? tu dia boleh cari yang panjang sebenarnya, yang paling panjang tu, Panjang mana? yang menggunakan Lantai. Menggunakan lantai. Lantai tapi, dia boleh ukur. tapi guna yang tu lah 90 tu, 90. 90. Lantai dia boleh ukur kan? Untuk cari yang Tingginya. Yang dia tak boleh ukur terus. Ini dia boleh Apa? ukur ataupun lukis dari kertas. Ini Ini dia boleh lukis dan ukur di kertas. okey. Sudut ini datang daripada pengukurannya. Dari pengukurannya Ha. sendiri kan. Ataupun sebelum, of course we need a few sebelum, because yang ini pun mereka takkan dapat lukis sebab lantai itu jauh kan. Okay, so mereka takkan lukis sebab ini pula arkitek, kita akan suruh mereka buat pengiraan pula lah kan. Yep. This pengiraan, but maybe we do something like start with okay, so if this is 10 cm, katakanlah ini katakan mereka dapat lambang nisbahnya 20 cm lah. Alright, so we can ask them lah. Okay, so rasa-rasanya kalau sini 15 cm, berapa di sini? Mesti ada bang. Ini masih boleh lukis barang kertas. Rasanya berapa? Rasanya berapa? Lepas tu ukurnya betulkah? Mereka akan nampak memang nisbahnya memang begitu. But we need to try out lah. So maksudnya ni trigonometri ni untuk tengok ketinggian. Trigonometri itu sebenarnya dia menunjukkan, itu yang kita mau mereka faham sebenarnya ialah actually sudut ini kita boleh buat. actually what should we show? Sudut ini dia akan menentukan bentuknya. Ya. Right? Bentuk besar, bentuk kecil kan? Bentuknya kan? Bukan size-nya kan? Yep. Ialah dia size, sebab sudut ini kalau sini 90, sudut ketiga pun adalah sama. So actually it's a nisbah. Sudut ini menentukan nisbah dua ini. Actually itu konsepnya. Dan sebab ada 3 pasang sisi, so dia ada 3 nisbah. Sebenarnya bukan 3 nisbah, ada 6 nisbah. Ada 6 nisbah, sin, cos, tangent, cosec, cosecant dan juga cotangent. Tapi yang biasa kita guna yang 3 itulah. Sin, cos, dan tangent. Dan apa kegunaan nisbah ini? Maybe you say if you know the sudut,
kita tahu nisbahnya dan mungkin boleh tolong kita untuk kira panjangnya. Sebaliknya kalau kita ada panjang, kita tahu nisbahnya, dan in fact kita tahu dia punya sudut. That is the main concept actually. Dan bukannya pengiraannya. Okay. In fact yang ini boleh lah. Ini boleh. Oh, the thing is it practical, betul-betul kita keluar ke tidak untuk ukur. Dan even kalau betul-betul tak dapat pun, kita boleh cerita dan apa lah, gambarkan lah kan. Yang ini sama ada boleh ukur. Ini kalau bukan ukur pun kalau kita guna kertas kotak. Kertas kotak, kertas grid, misalnya kalau kita lukis begini, kan? Ya. Kalau pelajar orang Melaka dia tahu tuh, kalau kita lukis sampai 6 kita tahu tuh. Seperti akan begini. In fact the nisbah still stay 1 to 2. Tak kira panjangnya. Dan nampak dia sudutnya. Sudutnya mempengaruhi nisbah ini kepada ini. Mempengaruhi nisbah ini kepada ini dan ini kepada ini. Ya. Sekarang kita mau tahu macam mana dia dapat sudut tu kan? In situasi ini kah? Ha. Ini we actually ukur lah. In fact I feel that maybe we don't actually have the time to betul-betul buat ini, tapi mungkin kita boleh ceritakan dia, kan? Macam mana ceritakan dia, kemudian kita lukislah. Inilah sudut yang dia dapat. Inilah sudut yang dia dapat daripada itu lukis di worksheet kita. Lepas tu dia akan guna ini. Dia akan salin ini, letak di kertas A4 besar. Lepas tu dia akan lukis. And we choose something that is simple lah, probably 2 to 1 lah, kan? Kita siap-siap, okay, inilah yang dia dapat. Okay, so guna sudut ini. Lepas tu mereka akan salin di kertas. Lepas tu mereka akan lukis 10 cm, ukur di sini. Kalau 20 cm berapa sini. Kalau sini 60 cm, sini pula berapa. Or something that can fit in the A4 lah, kan? Supaya mereka boleh cakap, ya, untuk sudut ini, untuk size sudut ini, kita tahu nisbah ketinggian ini kepada ini sentiasa 2 kepada 1. Then maybe we can say something. Then we can say, okay, sekarang kamu sudah ukur bahwa sini adalah 10 meter. So sini berapa? Probably something like this lah. Nah, tambah lagi ketinggian sendiri lah kalau mau kibat-kibat, kan? Yep. Tapi kena apa lah? Macam mana mau kasih faham dorang? Kena prepare dia punya worksheet. Lepas tu cubalah. Apa yang kita mau kasih mereka faham? Tu, yang ni lah application dia macam mana. Dia dah boleh nampak. So kita cerita dari awal lah. So kita try. So katakan sekarang kamu di sini, dan kamu mau ukur satu ketinggian satu bangunan green wall. Okay. Jadi kamu hanya ada satu pembaris yang ada cm-nya. Itu je kamu ada. Okay, ada kertas, ada rod dan sebagainya lah. So macam mana kamu ukur? Okay, boleh lah tanya mereka. Oh, okay, ukur. Jadi kamu panjatlah Spiderman. Okay, ada lah. Lepas tu dorang akan Sini boleh lah. Sini boleh ukur kan? Bukan atas santai kan? Okay. Lepas tu sudut pandang. Dia mau ketinggian. Bila kamu pandang ke atas, ya, sakit kepalanya. So ini kita tahu. Maybe guys, ini boleh kamu ukur. And then kamu cerita, okay, sekarang kita tahu ini adalah 10 meter. Okay. Lepas tu bagaimana kita mau kaitkan dengan di sudutnya? Kemudian kita tengok bangunan tinggi, bangunan rendah. Macam kita tengok bangunan tinggi, bangunan rendah. Macam ada beza lah kan? Yep. Beza lah kan, kita tengok dia punya. Jadi jangan lagi dia cakap ni. Takkan dia cakap yang satu bangunan tu ketinggiannya. Apa dah? No. No, kita mau mereka nampak bahawa
this size might help us to find the tinggi. So of course first of all we must make them realize that ketinggian ini akan mempengaruhi size-nya. Nah, nampak cebek di sini. Ini mau tinggi ketinggian lah. Kita tengok di atas sekali kan, kita tengok di bawah, tengah-tengah lain pula kami punya pergerakan dia kan. punya, So dia pun fikir, bolehkah kita dapatkan saiz ini? Ini kepada mana? Dia punya apa? Kita mau ukur apa? Dia punya apa? In the end dia akan dapatkan inilah. Okay, dengan guna cara apalah maybe let them see lah. Macam mana kamu ukur punya kamu mata. So in the end want to check does this work? Sebab when you see sampai tapi ke atas tak sudut ngam tak? Ngam kan sama mata kita laser kan? So ini yang menunjukkan kami punya mata punya sudut lah kan? Dia punya measure. Yalah, macam mana kita mau ukur kami mata punya sudut kan? Tapi kalau kita letak ke atas boleh kan? Yeah. Okay, we know this. So somehow okay lah. So katakan dia dapat sudah size ini horizontal boleh lah pegang. Okay, so kamu cakap okay sekarang kita tahu inilah size sudut tersebut. In the paper lah, in the worksheet kita ada sudah. So what we want the student is to transfer this one into the A4 paper, and then they Dia got akan kira sudut sendiri. of course, if in this case, if 2:1, will be like this. Tapi dong kena tahu jarak dorang Maybe. dengan tempat tu. Ini kan? Jarak tu dengan Boleh juga. Maybe saya sekarang masalahnya what if 10 meter. Boleh ke dulu ke 10 meter? Actually boleh kalau kita lantai kita cukup besar lah. Boleh lah kamu cari lantai cukup besar 10. Tapi tak ada. Susah. Cuba cari dewan lah. Then maybe adakah cara tidak yang bagus juga kan? Because we actually kalau kita boleh lukis di lantai 10 meter, sebenarnya kita boleh itu ukur itu. Tetapi terlalu besar lah. So how? Bolehkah kita lukis yang lebih kecil? Kalau yang kecil kena cari benda yang sama. Yang kecil dengan yang besar ada tak? Maybe like this lah kan? So kita ni terlalu besar, tak apalah kita tengok dulu yang kecil dengan yang besar. Maybe kamu try dulu 2 cm. Tapi dia kena yang aras yang sama lah kan? This size is the same. Kan? Dia dari yang contohnya kalau di sini dia ambil yang depan dulu. Sudut lah, Faham sudut faham rasa. Contoh kalau ada dua bangunan. Ya. Okay, ini paling dekat. So ni dia lah. Okay, dia akan tengok, dia mau tengok ni. Iya. Tapi dia kena sudut yang sama dengan ni lah kan? Iya. Ambil yang ni dulu, baru ambil yang, faham rasa? Baru buat yang nisbah yang begini. Talking about this, right? Dia lah serupa lah kan? Yalah, nanti tinggal tambah je lah kan maksudnya. I know, but it makes it more complicated. Because kamu mesti ngam-ngam nampak ini kan? Because the main concept we want them to know is yang itulah serupa, but I do not want to tell them ataupun biar mereka explore sendiri. Sebab dengan size ini kita dapati bahawa kita ini 1 cm ini 2 cm. Kalau sini 5 cm, cuba kamu lukis. Let them draw and they will see ngam-ngam di 10. Macam ada benda yang sama. Then of course in the end, so kalau bayangkan if this is 10 meter, so what is this? Walaupun kita tak boleh lukis, dan suruh mereka cari cara untuk mengira kan? So if in the end dia akan cari, well what we want them to get will be that bahagi 10 meter is equals to a 2. 2 kita mau mereka tulis perkataan ini nisbah apa? Nisbah ini kepada ini kan? This to this kan? Untuk size sudut yang tersebut. Then after that, do we want to say sudah sin cos tangent or we want to move to generalize lagi bahawa katakan sekarang kita ada sudut yang lain.
kita ada sudut yang lain. Maybe sudut dongak. We have this sudut. But now the difference is, katakan sekarang kita pula ada sin cotangent, sin cos cotangent. So katakan sekarang pula kita ada ini. Sekarang kita pun mau cari ini. Kita mau, ataupun kita mau tengok berapa panjang tali yang diperlukan untuk ikat, maybe, kan? Yeah. So cari Kita mau cari berapa panjang tali yang perlu diikat di sini. Something like that. Kan? So if in this case pula dia akan nampak, oh nisbah ini kepada ini yang kita akan guna, kan? Untuk kita lukis dan juga kita kira. So ada 3 nisbah lah. So dia ada 3 nisbah dan cara pengiraan memang. In the end baru kita banyak-banyak nisbah ini. In the end baru kita telah bagi dia nama sin cos tangent, dan size sudut itu pula kita gunalah ukuran biasa, itu sudut. Dan kita boleh buat sebenarnya, jadi untuk semua sudut kita carilah nilai sin cos tangentnya dululah kan, dan kita letak dalam satu buku, so kita tahu sudutnya, kita tahu nisbahnya, dan barulah kita buat beberapa example yang daripada sudut kepada panjang and panjang kepada sudut lah. Tapi full testing.